بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين ومن تبعهم الى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. يَا مُرْسَهَا تن حجي أحمد نزري محمد يوسف سيلا كوبن نبي القرآن. Dan seterusnya sinar pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pertamanya marilah kita bersama-sama merafakkan setinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala nikmat kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahli keluarga baginda dan para sahabatnya yang tercinta. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan, Bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-77. Insya-Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-120 surah Hud. A'udzu minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم كلا نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظه وذكرى للمؤمنين Dan tiap-tiap berita dari berita Rasul-Rasul itu kami ceritakan kepadamu, wahai Muhammad. Untuk menguatkan hatimu dengannya dan telah datang kepadamu dalam berita ini kebenaran dan pengajaran serta peringatan bagi orang yang beriman. Sidang pendengar yang dirahmati Allah. Profesor Dr. Muhammad Qura Syihab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah. Mentafsirkan ayat ke-120 surah Hud dengan menyatakan bahawa ayat ini merupakan penutup kisah-kisah dan juga penutup surah hud yang menyimpulkan huraian yang sebelumnya ia menjelaskan kepada kita tujuan disampaikan kisah-kisah para rasul adalah untuk memberi semangat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat baginda serta bagi membuka mata mereka yang tidak percaya akan kebenaran ayat ini menegaskan bahawa semua kisah para rasul bersama umat mereka sama ada yang taat maupun yang derhaka ini diceritakan kepadamu wahai Muhammad untuk menguatkan hatimu dengannya bagi menghadapi tugas-tugas berat yang diamanahkan kepadamu dan telah datang kepadamu dalam berita ini yakni dalam surah atau kitab suci ini kebenaran mutlak yang sempurna seperti keesaan Allah Subhanahu wa taala dan kebenaran hari akhirat serta terdapat juga di dalamnya pengajaran yang sangat berharga dan peringatan bagi orang yang beriman. Kalimah waw yang bermaksud dan pada awal ayat ini berfungsi sebagai isyarat perpindahan kepada persoalan yang lain atau petunjuk kepada penyimpulan huraian yang sebelumnya dan sebagai penutup. Manakala kalimah nusabbit iaitu kami teguhkan. Memberi maksud kami menenangkan sehingga tidak lagi rasa bimbang dan gelisah. Dengan kisah yang disampaikan itu, Rasulullah SAW akan bertambah yakin bahawa apa yang baginda alami tiada bezanya dengan apa yang dialami oleh Nabi-Nabi sebelum baginda. Kerana sebenarnya ini merupakan sunnatullah atau kebiasaan yang berlaku kepada setiap nabi dan umat mereka. Kisah para rasul ini akan menegurkan hati baginda sallallahu alaihi wasallam untuk lebih bersabar menghadapi rintangan dan menguatkan keyakinan baginda sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda akan mencapai kemenangan pada akhirnya kerana Allah Subhanahu taala akan sentiasa bersama utusan-utusannya. Kisah-kisah ini juga memberi pengajaran bahawa perjuangan menegakkan kebenaran mesti diusahakan sepanjang masa di manapun kita berada. Profesor Dr Muhammad Quraisyhab seterusnya mentafsirkan kalimah fi hazihi yang mengisyaratkan pada maksud dalam surah ini. Hal ini kerana mereka berpendapat bahawa di dalam surah Hud ini telah terhimpunnya banyak kisah para rasul berbanding dengan surah-surah sebelum ini. Ada juga yang memahami bahawa kalimah fi hazihi memberi maksud dalam kehidupan di dunia ini atau dalam kisah-kisah para rasul yang disampaikan ini. Manakala kalimah fuad kebiasaannya disamakan dengan qalbun iaitu hati. Namun kalimah fuad lebih banyak digunakan untuk menunjukkan pada wadah pengetahuan dan kesedaran yang sangat mantap. Ulama Mesir Syekh Mutawalli Asy'rawi menjelaskan bahawa fuad adalah wadah keyakinan. Beliau menggambarkan bahawa akal menerima pelbagai maklumat melalui panca indera yang tersusun sebagai masalah akliah. Akal memprosesnya sehingga maklumat itu menjadi begitu meyakinkan dan tidak akan dapat disangkal kerana akal sudah selesai memikirkan persoalan ini dan telah mencapai keputusan yang tetap dan tidak dapat diubah. Maka akal memasukkannya ke dalam hati dan terbentuklah akidah. Iaitu sesuatu yang terikat. Tidak goyah dan tidak berbolak-balik. Serta ia tidak akan dipersoalkan lagi. Sidang pendengar yang dirahmati Allah. Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi. Menurut kitabnya Tafsir An-Nur mentafsirkan ayat ke-120 surah Hud ini dengan menyatakan bahawa. Kisah-kisah para Rasul yang telah lalu mengandungi banyak pengajaran dan imbrah yang boleh dihayati dan dipelajari. Dan tiap-tiap berita dari berita rasul-rasul itu kami ceritakan kepadamu wahai Muhammad. Untuk menguatkan hatimu dengannya. Supaya hatimu dapat menerima ilmu dan makrifah yang dikurniakan Allah SWT kepadamu. Serta supaya kamu tabah dalam menghadapi pelbagai cabaran dan rintangan dalam menyebarkan dakwah. Sebagaimana yang telah dilaksanakan oleh para rasul yang terdahulu. Profesor Dr. Tuku Muhammad Hasbi Sediki siddiqi mentafsirkan lagi bahawa telah datang kepadamu penjelasan yang benar dan tepat daripada kisah-kisah para rasul tersebut iaitu mengakui keesaan Allah Subhanahu wa taala melaksanakan ibadah kepadanya dengan penuh rasa ikhlas bertaubat bersungguh-sungguh dengan meninggalkan segala perbuatan yang keji sama ada yang zahir ataupun yang tersembunyi serta bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menghiasi diri dengan akhlak yang mulia. Di dalam riwayat para rasul yang terdahulu ini terdapat peringatan dan pelajaran bagi semua orang yang mukmin yang hidup sezaman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan generasi yang akan datang sesudahnya. Manakala Ustaz Salahuddin Abdullah dan Ustaz Umar Khalid mulai kitab mereka Tafsir Mubin Mentafsirkan ayat ke-120 surah Hud ini dengan menjelaskan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyampaikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang tujuan penceritaan kisah para rasul yang terdahulu iaitu untuk menguatkan hati baginda Sallallahu Alaihi Wasallam agar tabah dan sabar dalam menghadapi ujian dan cabaran ketika menyebarkan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebagaimana yang telah dihadapi oleh para rasul yang terdahulu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjelaskan lagi bahawa kisah para rasul ini telah disampaikan sebagai bentuk pengajaran serta peringatan bagi orang yang beriman. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah tafsir bagi ayat yang ke-120 surah Hud menurut pentafsiran oleh para ulama Ayat ke-120 surah ini menjelaskan kepada kita bahawa akan diutuskan rasul kepada sesuatu kaum untuk menyampaikan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Kisah perjuangan para rasul disampaikan bagi memberi hikmah dan pengajaran penting kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menguatkan hati baginda agar tabah dan sabar dalam menghadapi ujian dan rintangan ketika menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala. Kisah-kisah ini juga menjadi pelajaran bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya mereka tidak memilih jalan yang salah seperti mana yang pernah berlaku pada golongan yang terdahulu sesiapa yang melakukan perbuatan seperti orang yang sebelumnya dia akan mendapat yang semisal dengannya orang yang berbuat baik akan mendapat kemuliaan manakala yang berbuat kejahatan akan mendapat kehinaan sidang pendengar yang dimuliakan kisah yang diceritakan dalam al-Quran mengenai umat terdahulu bersama rasul-rasul yang diutuskan kepada mereka adalah peristiwa yang sudah berlaku untuk kita mengambil aktibar dan pengajaran daripadanya. Kisah-kisah ini merupakan sejarah yang menjadi sumber kekuatan dan suntikan motivasi kepada Rasulullah SAW dalam mengharungi perjuangan menegakkan agama Allah Subhanahu SWT. Menjadi satu keperluan kepada kita untuk menjadikan kisah-kisah Al-Quran sebagai sumber motivasi dalam menjalani kehidupan di dunia. Yakni, bagi mengobati segala kesedihan dan kegusaran yang dialami. Serta sebagai peneguh jiwa dan penunjuk kepada jalan yang lurus dan diradai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. "لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون" Demi sesungguhnya kisah Nabi-Nabi itu mengandungi pelajaran yang mendatangkan aktibar bagi orang yang mempunyai akal fikiran. Kisah Nabi-Nabi yang terkandung dalam Al-Quran bukanlah ia cerita-cerita yang diada-adakan tetapi ia mengesahkan apa yang tersebut dalam kitab agama yang terdahulu daripadanya dan ia sebagai keterangan yang menjelaskan tiap-tiap sesuatu serta menjadi hidayah, petunjuk dan rahmat bagi kaum yang mahu beriman. Kisah para Nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan dalam Al Quran. Bukan sekadar untuk bacaan sahaja, tetapi perlu untuk kita gunakan sebagai panduan dan inspirasi dalam kehidupan. Nasihat atau pelajaran yang disampaikan mestilah dihayati dan direnungi serta disematkan dalam ingatan. Kisah di dalam Al Quran. Membawa kita lebih mengenali para Nabi dan Rasul yang diutuskan Allah Subhanahu SWT serta menghayati usaha dan perjuangan mereka dalam meneruskan usaha dakwah dan menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala semoga Allah taala menjadikan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang mencintai dan melazimi dalam membaca al-Quran serta beramal dan mengambil pengajaran dengan apa yang terdapat di dalam kitabnya sidang pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-120 surah Hud ini ialah Umat Islam hendaklah menyelami dan menghayati pelbagai peristiwa di masa lampau terutamanya kisah-kisah para nabi dan umat terdahulu agar dapat dijadikan ibrah dan pedoman hidup. Sebagai seorang yang beriman, kita mestilah memilih jalan hidup yang selamat iaitu dengan mengikuti jejak-jejak para nabi dan orang soleh sekaligus menjauhi jalan-jalan dan perlakuan buruk para umat terdahulu yang derhaka. Sebagai seorang Muslim, kita hendaklah sentiasa menjauhi segala maksiat dan larangan Allah Subhanahu Wataala agar tidak ditimpa bala bencana seperti mana yang dialami umat terdahulu yang ingkar pada ajaran Allah Subhanahu Wataala. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekian sahaja rancangan tafsir Al Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya Allah, mudah-mudahan. Kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.